بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selamat petang sahabat semua. Hari ini apa khabar? Apa? Semoga sihat-sihat semua eh. Okey, hari ini Siti nak buat perkongsian baju gaun. Macam mana tu baju gaun kan? Sahabat-sahabat kena tunggu. Okey. Ini Siti nak kongsi simple-simple je lah. Maksudnya, gaun ni kita, tak apa, nanti sahabat dapat tengok dulu. Kita rahsia dulu. Okey, bantu Siti. Suara Siti jelas tak? Line clear tak? Bantu komen . Sebab ini hari ni, itulah mohon supaya dipermudahkan segala urusan kita hari ni. Urusan line. Sebab line, beberapa line Siti cuba tak berjaya. Kali ni line ni insya-Allah semoga dipermudahkan . Sama-sama doa sahabat. Okey, kalau tak Siti dah tak nak buat live dah sebabnya line tak ada kan. Tapi Allah memihak pada kita kan, memihak pada kita. Okey, sahabat-sahabat bantu Siti, suara Siti jelas tak? Siti punya gambar clear tak? Belanja Siti lah banyak-banyak, serta like, serta share jangan lupa. Okey, tanpa membuang masa, jom kita lakarkan dulu. Okey. Baik, Siti nak buat gaun ni umur 8 tahun. Ini kita pakai kain cotton sajalah. Maksudnya kain cotton ke batik ke. Siti suka pakai batik viral lah. Sebab sekarang tengah trend kan batik viral. Jadi kita gunakan peluang tu. Tak mahal pun batik viral ni. Beri yang murah-murah je dulu kan. Untuk kita nak buat apa? Kita nak buat kita punya baju anak-anak ke, baju cucu-cucu ke kan. Okay. Ini Siti dah potong tau dia punya kainnya. Kalau tak dia berjahit, Siti dah potong. Siti ambil macam gini . Okay, Siti nak buat gaun ni gaun labuh lah, bawah lutut. Bawah lutut. Jadi dia boleh pakai dengan seluar kan. Okay, bantu Siti, suara Siti jelas tak? Belanja Siti lah banyak-banyak. Serta share. Kita lipat dua macam ni. Kita ambil bahagian depan dulu. Okay. Okay, bantu Siti . Komen. Suara Siti jelas ke tak? Bantu Siti komen. Suara Siti jelas ke tak? Sekejap eh, sebab dia punya lampu dia. Okay. Okay. Bantu Siti sahabat. Suara Siti jelas ke tak? Alhamdulillah, banyak-banyak membantu. Doakan semoga dipermudahkan. Kita nak ngejar masa ni sebab bahagian ni dia banyak step sikit. 8 campur 8, 16. 17. Okay. Amin. Amin. Okay, ni kita potong bahagian hadapan dulu . Okay. Okay. Pertama sekali kita kena tanda 8 inci. 8 ke 9 ke. Dulu . 8 ataupun 9 tak kisahlah. Kedut ni untuk kita nak buat kedut. Banyak mana sahabat nak buat kedut. Sahabat tambahlah kan. Ini kita buat 8. Dia punya bahu dia 12 bahagi 2. 6 turunkan 1 inci. Lepas tu dia punya bukaan leher dia dalam 2 suku. Buat 2 setengah pun boleh. Baik, tak ada masalah. Okey, labuh ni dalam sahabat buat dalam 3 inci. 3 inci. Lepas tu temukan
Okay, ini pun sama juga. Garisan tegak. Ini 3 inci juga. Jadi, kita ni. Dah nampak dah rupa je sahabat. Okey, dia punya ketiak dia 7. Dia punya lebar. Dia punya ni, lebar dada dia 8. Okey, kita buat bentuk macam gini saja. Bantu Siti, sahabat-sahabat komen eh. Suara Siti jelas tak? Belanja Siti lah banyak-banyak. Satellite. Okey, 8. Ini garisan pinggang eh. Garisan pinggang 12. Okey, dah dapat garisan pinggang. Dia punya keliling pinggang dia bagi 4 tambah 1. Temukan macam gini je eh. Ini bahagian depan eh sahabat. Bahagian belakang. Sekejap, bahagian belakang nak buat sini. Sekejap saya ukur, takut tak cukup. Sekejap eh sahabat. Boleh lah. Okey, ini kita ambil bahagian depan. Bahagian belakang sini. Kita buat siap-siap eh. Laju eh. Tak apa, tak apa. Sebab kita nak genapkan kain dia cukup-cukup eh. Tambah basi bawah dulu siap-siap 1 inci. Ini 1 inci. Ni bahagian hadapan. Bahagian belakang pun sama juga. Kita tanda dulu 8. Tak apa, tak apa. Memang kena laju. Saya nak kejar time. Saya tak boleh lambat-lambat. Gitu kan, nanti masa saya tak cukup. Sahabat-sahabat mesti kecewa kan. Okey, nanti sahabat boleh tengok balik. Ulang balik, ulang balik. Kan. Ini 2.5. Ini 6. Okay sahabat. Okay. Bantu saya. Belanja saya like, share, love. Sekejap saya pun dah lupa yang ini. Ini 7. Ini 7 sebab saya nak kejarkan masa. Sebab bahagian sini dia banyak banyak part kan. Jadinya saya kena laju-laju. Pantas-pantas. Okey. Tak apa, nanti sahabat tengok balik semula. Sahabat-sahabat akan faham kan. Sama juga depan belakang. So 12. Cuma bezanya leher depan dengan leher belakang je lah kan, berbeza. Dengan lubang ketiak tu kan, depan dengan belakang berbeza. Ya sahabat. Yang ni tambah 1 inci. Ini pun tambah 1 inci. Okey. Tangan dapat tak tangan? Untuk tangan. Tangan terpaksa tak kononnya nak buat kedut-kedut dapat tak eh? Sekejap. Tak apa, mana yang dapat je tangan ni eh. Sebab dia tak ada masalah. Dia nak buat labur tapi kita buat 3 suku je tangan. Gitu eh. 3 suku pun lawa. Hai sahabat, kita potong dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini basi dalam 3/4. Okey. Bantu saya sahabat eh. Okey, siapa yang dah ikuti saya punya kelas PJJ, dia orang akan faham lah sikit-sikit kan. Nampak dia punya lakaran ni. Siapa yang tak ni pun yang dah pro mungkin dah faham juga macam mana teknik-teknik dia. Kita tak ada belahan eh. Bahagian depan tak ada belahan. Bahagian belakang pun tak ada belahan. Okey, ini bahagian depan. So, bahagian belakang pun 3/4 juga. Baju ni langkah selamat. Kita boleh pakai, dia boleh tahan lama lah. Sebab apa tahan lama?
Nanti sahabat-sahabat boleh nampak eh. Bantu saya komen sahabat-sahabat eh. Line jelas eh setakat ni. Ni depan, ni belakang, depan. Tangan, tangan nanti dulu. Potonglah siap-siap tangan. Senang sekali jalan nanti. Kita lipat dua macam ni tangan. Ni tangan ni beberapa yang dapat nanti kita tambah render. Setengah inci. Dua setengah. Okey, sahabat-sahabat apa? Jelas tak kat sini? Tak apa, yang ketinggalan yang baru masuk, tak apa. Nanti okey, ini kita nak buat tangan yang apa? Yang macam apa orang kata tu? Ada dekat bahu berkedut-kedut tu kan? Ini dia punya ni eh. Kita kena tambah dua sengat ataupun tiga lah. Kita pulang. Segini je teknik saya. Jadi saya nak ni saya tambah lagi. Lepas tu saya punya labuh tangan dapat 12 setengah sajalah. 12 setengah buat 12 inci. 12 inci. 12 inci. Bukaan tangan bawah ni tak apa kita buat besar sikit. Kan 6 setengah juga. Nanti basi bawah ni dalam 1 inci eh sahabat. 1 inci, 1 inci. Sahabat layan je lah dulu eh. Layan je dulu. Okey. Layan je dulu eh. Tak apa, benda boleh layan kan, kita layan je. Bismillahirrahmanirrahim. So, mana yang dapat je lah eh. Okay, bantu Siti eh. Suara Siti jelas. Line clear. Line clear eh. Okey, kita letak ke tepi dulu. Bahagian badan depan, badan belakang dah ni. Kita nak potong skirt dia pula. Maksudnya dia punya gaun dia lah orang panggil kan. Kita lipat dua macam ni. Okey. Apa yang dapat eh? Kalau lebar lagi besar, lagi cantik. Ngam-ngam. 20. Ini boleh lah. Mana yang dapat lah sahabat eh. Okey, depan belakang sama eh. Cuma okey, depan belakang sama. Cuma basi dia jelah berbeza depan dengan belakang. Oh, kain ni 2 meter. Ngam-ngam 2 meter. Untuk ukuran ni lah. Dia tak ada basi buk, tak ada bakit. Ada pun sikit-sikit percah-percah je kan. Ha-ha. Ini kita guna habis kain lah. Mana yang kita dapat eh. Okay. Sarung batik viral. Sarung batik viral. Yang ini dapat tadi 20, dapat dengan basi. Yang ini lebar. Cantik yang ini. Dia kembang sikit kan. So, 8. Apalah kita ambil mana-mana yang dapat je lah eh. So, ini bahagian tanda balik 8 inci tadi tu.
Kan 8 inci. Sini pun 8 inci. Ini lipatan eh sahabat. Ha, kita tak ada belah-belahan. Ha, ini kita ambil daripada bawah dulu. Bawah dia kita naikkan 1 inci kan. Gariskan. Ha, bukaan bawah ni ha, tak kisahlah berapa yang dapat. 11 inci pun boleh lah. Maksudnya daripada sini eh. Garisan ni eh. Garisan ni. Bukan garisan ni tau. Garisan sini. Okey. Labuh dia. Dia 32. Kita tolak 12. Kan kenapa tolak 12? Jadi 20. Jadi kita buat 19. 19. Nanti dia punya basi atas ni dalam 2 inci. Belakang 1 inci. Nanti kita cover dengan render eh. Rabuh dia tu. Oh, saya bagi apa gambaran siap-siap kan. Bahagian belakang 1 inci saja. Ingat eh. Kau ingat takut di sini zerap potong je. Ini bahagian belakang. Bahagian hadapan kena... kena panjang sikit. So, tak dapat. Sekejap eh sahabat. Cik, nak jam. Bismillahirrahmanirrahim. Andai kata terlebih masa sikit tak apa eh sahabat. Sudi sunggu, sudi tunggu tak? Lepas tu kita kena tengok bahagian tadi ni. Bahagian pinggang tadi berapa inci? 7 inci. Depan belakang sama 7 inci. Lepas tu ni punggung. Punggung turun dah 6.5 untuk budak eh. Punggung dia tadi berapa? 8 poin. Cukup. 8.5 lah kita ambil. Ha, gitu eh. Gaun kembang tak apa. Kita buat macam gini. Tak apalah. Teruskan daripada pinggang terus ke ni. Tak ada masalah. Ya sahabat, dia lebih sikit pun tak apa. Dia tak ada apa orang kata, tak ada efek apa-apa. Sebab gaun naikkan 1 inci untuk lengkungan bawah. Gitu kan sahabat? Ini belakang. Satu inci, basi. Basi bawah 1/2 inci je sebab nanti kita nak pasang render. Yang ini belakang, jangan silap. Depan. Kita buatlah 2 suku. Ni ngam-ngam betul-betul habis kain eh. Tak ada simpan sikit je. Ni depan. Okey, kita ada depan. Kita ambil siap-siap yang bahagian kita dah potong depan tadi. Ha, kita kahwinkan nanti kan. Nanti dia dia apa orang kata? Dia tak sama kan? Ha, gitu. Ini bahagian depan. Ha, yang ni bahagian belakang. Ha, kita kena letak siap-siap. Kena simpan kahwin siap-siap kat sini. Jadi nanti kita nak jahit kita senang kan? Ha, betul tak? Okey, ini bahagian belakang, ni bahagian depan, ni tangan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 je. Okey, dah siap ni, jom kita jahit.
Sekejap, iron. Rasa iron tak perlu kot. Awak dah siap-siap. Okey, bantu saya. Line jelas eh, sahabat. Oh, kejap ambil render. Siap-siap. Okay, yang kita perlu render getah setengah inci dengan getah yang suku inci eh. Okay, ini semua kita pakai getah aja semua kan, senang. Jadi tak ada masalah. Tangan nanti dulu, last kali baru kita buat. Kita kena sekejap eh. Kita cantum belakang dulu. Depan nanti dulu. Okay, kita temukan eh. Ini bahagian atas pinggang kan. Kita nak senang, kita kena tanda tengah. Sekejap. Bahagian belakang dulu kita cantum eh. Bahagian badan belakang dengan skirt belakang. Okay, kita tandakan tengah. Ini pun kita dah tandakan tengah. Kita temukan, cantumkan eh. Cantumkan antara tengah dengan tengah ni. Okay, temukan pin. Okay, kalau kita dah pin, maksudnya kalau kita nak jahit daripada tengah bawa ke hujung pun boleh. Hujung ke hujung pun boleh. Tak ada masalah. Saya nak cepat, saya bawa hujung ke hujung lah. Kan? Sama. Sikit, tapi sikit. Tak apa. Sikit je. Mungkin ini basi terbesar sikit kan daripada yang bahagian depan. Betul lah. Kita pin dulu. Kita jahit satu inci ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bantu saya. Belanja saya like. Belanja saya share. Settle love. Jika bermanfaat, bolehlah ajak-ajak kawan yang lain. Apa? Mentionkan kawan-kawan yang lain kan. Boleh juga. Jadi sama-sama dapat ilmu hari ni. Okay, kita dah cantum. Kita ketepikan dulu. Bahagian depan. Bahagian belakang, sorry. Bahagian depan pula. Bahagian depan kan, kita kena. Okay, siapa ikuti saya punya. Sekejap eh. Dah sikit je dah dapat eh. Tapi tak apa. Sekejap eh sahabat. Dekat sini sepatutnya. 2 inci. Kan singkat pula. Gitu. Ha, tak apa, dah dapat idea. Ini kan sahabat-sahabat kena lipat basi dia ni. Kena lipat dia 2 suku kan. 2 suku kena bahagi 2 lah. Lipat jadi satu, satu-satu hun setengah kan. Satu-satu hun. Okay. Macam ni. Jangan gosok eh sahabat. Nampak tak? Gitu.
temukan eh. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap, sebelum nak jahit, kita kena sama dulu tengah-tengah. Sebab dia panjang kan. Itu. Ni kita kena ukur. Satu-satu pun. Okey, di tengah. Ini pun kena tanda tengah juga. Macam gini ya. Sahabat dapat bayangkan tak? Okey. Ini basi biar kita lebihkan 1 inci. Pastikan bila kita jahit ni, jangan-jangan kalau kita nak, kalau basi cukup tadi, kita lebihkan sikit basi pun tak apa kan? Jadinya ni, ini ngam-ngam je basi. Tak apa, sahabat tengok dia dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat layan je dulu tengok. Sebab ini tak ada basi. Sekejap kita tanda dulu. Kat sini dia agak pening sikit lah kan. Tapi kalau sahabat tengok balik video-video ni, insyaAllah dia tak pening. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Sebab dia tak ada garisan, jadi kita tak boleh nak fokus. Tanda dulu 1 inci. 1 inci. Okay, dekat. Sekejap, saya tanda dulu 1 inci. Suara saya jelas tak sahabat? Komen eh, suara jelas. Gambar jelas tak? Sambil-sambil tu sahabat bolehlah komen. Belanja saya light, saya tengah fokus untuk memikir. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dah siap. Sekejap eh, sahabat. Saya tak nak tunjuk lagi. Siapa dah dapat bayangkan? Okey, jom kita nak jahit tepi dulu. Kejap eh, nak jahit tepi keliling. Betul, kita jahit tepi lah, langkah selamat. Jom kita jahit tepi. Tangan nanti dulu. Okay, ini bahagian belakang eh. Bahagian belakang kita jahit, yang ni bahagian depan, sorry. Bahagian depan. Tersasul saja. Ni bahagian depan kita jahit yang kita cantum tadi tu eh. Kita jahit tepi. Kita jahit tepi juga bahagian belakang. Bahagian belakang yang kita cantum antara depan dengan bawah dengan atas, kita jahit tepi sekali ya. Cantumkan dia. Jahit tepi ni. Okay, kita jahit tepi dulu yang ini. Okay, kita nak kemaskan bahagian pinggang je dulu. Jom. Ini kita jahit tepi bahagian pinggang depan dengan belakang.
Okey, lepas tu kita nak pasang getah kat pinggang tu. Okey, getahnya keliling pinggang, ikut keliling pinggang ukuran ngam-ngam. Ah, keliling pinggang dia 25. 25 tolak 1 pun boleh. Jadinya 24. Kita potong 24 inci getah ni. Okey, kita potong 24 inci. Okay, 24 inci ni kita bahagi 2. Untuk depan dengan belakang eh. Okey. Jadi kita jahit bahagian depan dululah. Okey, depan ni siapa ikuti kelas Siti semalam lebih kurang sama je dia punya formula jahit getah dia bahagian pinggang. Eh? Jadi kat sini kita tanda dulu tepi ni hujung-hujung ke hujung kan. Kita tanda dulu dalam 2 inci. Sini pun 2 inci. Kita jahit getah. Getah ni kita masukkan kat dalam ni. Ngam-ngam je eh. Dekat 2 inci ni kita jahit matikan. Ini pun sama. Matikan eh. Kat dekat 2 inci yang kita tanda tadi tu eh. Masuk ke dalam, tanda. Jahit. Jahitkan getah ni. Nanti kita nak jahit keliling getah. Okey sahabat, nampak tak kat sini? Boleh faham tak kat sini? Okay, lepas tu kita jahit. Okay, jom kita jahit getah eh. Bismillahirrahmanirrahim. Nak cantik dia jahit daripada hujung ni lah. Jadi kemas dia nanti dia tak terbuka-terbuka kan. Tak mempelampai. Okay. Kita jahit bawah getah eh. Sahabat boleh nampak eh. Nampak jelas tak? Okey, nak nak tarik getah, jarum turun angkat tapak, kita tarik getah. Okey, saya kena laju sikit. Boleh nampak eh, sahabat? Komen. Belanja saya like, belanja saya love, jangan lupa. Ini bolehlah buat cucu-cucu. Maksudnya baju ni pattern remaja pun boleh kan? Gitu. Jadi tak apalah, tunggu hasil nanti. Tunggu hasil. Tapi nak cantik kita kena jahit ngam-ngam je ikut getah, lebar getah kita tu eh. Kalau plane dia nampak lah kan. Belum siap lagi ya sahabat. Saya yang jahit ni saya cukup sangat. Okey, ini bahagian depan. Sahabat. Okey. Dia belum nampak lagi rupanya. Lepas tu kita kemaskan bahagian belakang pula. Bahagian belakang pun sama juga teknik. Getah. Pasang getah juga. Ini kita tak risau baju kita ni kita pasang getah. Anak-anak dah membesar pun dia boleh pakai lagi lebar dia kan. Lebar dia tetap orang kata apa? Tetap boleh pakai lagi lah.
Ha, dia memeri. Satu inci. Okey, kalau nak memeri lagi, bahagian pinggang tu tolaklah lagi. Maksudnya, bagi dia ketat sikit. Bagi dia grip sikit. Ini kreativiti lah eh. Okey, kita matikan dulu kiri kanan. Pastikan bila kita matikan tu jangan apa orang kata jangan sampai getah ni terbelit eh. Bila terbelit tu nanti dia dah kena buka balik lah kan. Ini baju tak ada orang kata apa tak ada zip tak ada apa. Getah tiga getah suku apa ni sorry getah setengah inci. Setengah inci getah, bahagian pinggang, bahagian leher, setengah inci eh. Okey, tak apa. Belanja saya lah, belanja saya lah eh. Okey, nanti saya belanja hasil dah siap. Line okey line. Suara saya jelas eh. Komen-komen ke semua kusyuk. Ke semua kusyuk tengok. Aduh. Hai. Loh dah dekat kumpat dah. Dia part-part ni dia agak rumit sikit. Kita tak boleh nak apa orang kata. Nak laju-laju nanti dia tak cantik, tak kemas kan. Kena slow-slow. Kusyuk semua eh. Dapat sesuatu tak? Komen. Dapat sesuatu. Jika sahabat-sahabat dapat sesuatu, komen. Ke kusyuk untuk memahami. Kusyuk memahami pun tulis juga. Fokus-fokus eh. Apa rupa bentuk apa baju gaun cikgu ni eh. Okay. Wah, tanya siapa yang kusyuk tu. Okay, ni bahagian belakang. Kita mati siap-siap lah. Sebaya nanti bila kita kita matikan bahagian tengah eh. Sebab nanti bila kita basuh benda ni tak berpintal. Sebelum kita ni. Fokus, fokus. Baik, baik. Bagus, bagus. Siapa yang fokus? Terima kasih banyak-banyak. Belanja saya lah. Belanja saya love, eh. Okay. Rasanya dewasa pun boleh juga baju ni. Sebab dia macam ala-ala muslimah sikit. Okay, bahagian depan pun sama. Bahagian depan ni, jika bahagian atas ni plain, cantik. Baru kita nampak dia punya apa? Ropo-roponya. Sahabat-sahabat nampak tak ropo-ropo ni? Kurang nampak eh sebab warna sama kan? Ini lah ropo-roponya sebenarnya. Kita jahit dulu matikan. Okey, dah siap ni. Kita kena jahit render bawah dulu. Ya, sebelum kita nak jahit render, pastikan kita punya apa orang kata? Kita punya bahagian depan dengan belakang sisi ni, sisi baju ni kena sama eh. Nanti kita kalau kita tak ukur bila dah nak cantum nanti lama tak sama kan. Ada buang masa lagi kat situ tu tak sahabat. Ini sama sikit. Okeylah, bolehlah sikit kan lebih kurang. Lepas tu bawah ni jangan dia jangan ketara sangat. Bawah ni pun sama. Okey, sama.
bila dah berlaku, apa tu lah, dah sama, baru kita cantum render dulu jahit render bahagian bawah. Kalau tak nak jahit render pun boleh lah kan, terpulang. Tapi saya nak jahit render sikit, nampak macam comel lah, kelainan sikit. Ni render ni dalam 1.5 inci. Kita kemaskan dengan render Okay, sama lah. Anggap sama je. Okay, ingat jahit render macam ni sahabat. 1.5 inci. Yang ini luar bertemu luar. Bantu saya belanja like, love serta share. Okey. Nanti kena jat tepi dulu. Kalau tak jat tepi nanti dia berburas. Jom kita settlekan dulu, nanti baru kita jat tepi sekali. Kalau tak kena bangun duduk kan. Ini bahagian bawah eh. Bantu sahabat, suara saya jelas. Gambar saya clear Main clear. Ini dia macam ter-reject sikit. Okey, dah siap ni. Jom kita jahit pada tangan juga. Siap-siap tangan ni. Alang-alang dah nak jahit tepi tu. Sekali jalan. Nanti hujung tangan pun sebab tak cukup pendek. Tak cukup panjang, tak cukup pendek pula. Aduh, hai. Kita panjangkan dengan render. Jadi dia tiga suku lah kan. Okay. Okay, bantu Siti Belanja Siti like, belanja Siti love. Okay, jika bermanfaat, boleh tag kawan-kawan lain supaya diorang dapat tahu juga info ni. Secara live lah kan. Okay, dah siap, jom kita jahit tepi. Ni jahit tepi keliling tangan dulu, manalah kita senang kan. Jahit tepi
Bas ini menghala ke atas eh. Siapa belajar ilmu baru hari ni? Ada tambah ilmu lagi hari ni. Maksudnya sesi saya sharing ni ada dapat ilmu baru. Jadi sahabat-sahabat boleh komen. Ya Allah, pemudahkan urusan. Lepas tu kita jahit tepi bahagian render dulu bahagian bawah. Allah. Problem pula jahit tepi ni. Putus. Ya eh sahabat, putus pula jahit tepi ni. Ya Allah, pemudahkan urusan, nak cepat jadi lambat. Sahabat-sahabat boleh boleh ni eh, boleh. Boleh tunggu eh. Ya, sikit je ni. Ya, tapi ni dia sensitif sikit. Kena cek dulu, takut dia. Sekejap eh sahabat. Takut dia ter ni. Hai, syok-syok ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bermudahlah urusan ku, ya Allah. Serta urusan sahabat-sahabat sekalian. Boleh tunggu sahabat, jangan boring. Okey, kau buka lampu apa silau pula dia orang silau ah. Okey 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 dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Tuhanku, permudahkan urusanku ya Allah. Alhamdulillah. Bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Dia tak boleh jat laju-laju lah mesin ni. Dia nak kena slow-slow. Sahabat-sahabat boleh tunggu eh. Sambil-sambil tu sahabat-sahabat boleh komen lah kan. Lepas tu ini kita jahit sisi pula eh sahabat. Ini kita jahit keliling. Bahagian bahu. Serta leher pun sekali eh.
Tapi kita nak jahit getah. Jadi tak adalah timbul. Kita punya leher kita terbesar sangat. Terkecil sangat, tak boleh masuk. Ini saya ajar simple lah. Bahagian leher ada getah. Bahagian pinggang pun ada getah. Jadi apa anak-anak ataupun cucu-cucu selesalah pakai kan. Dia tak adalah baju tu terlalu besar sangat, terlalu sempit sangat. Okey. Okey, nanti tim yang bersama dengan kita ni, contohnya yang ada bersama sesi live ni, boleh share link link Telegram, link apa? Telegram pun boleh, serta link YouTube yang nak masuk kelas PJJ tu, link WhatsApp kelas. Bantu sahabat-sahabat kita yang memerlukan. Okey, dapat sesuatu sahabat yang kat sini, Maksudnya sahabat-sahabat adalah boleh nampak-nampak sikit, Tapi tak apa, nanti sahabat cuba buat. Cuba buat. Dah tempat dah. Ya Allah. Kejap je masa, dekat 1 jam dah. Sahabat-sahabat masih setia menunggu lagi tak? Kalau setia menunggu, saya boleh teruskan. Cek komen. Siapa nak saya teruskan? Sebab ada masa lagi 5 minit saja lagi. Ah, sahabat. Siapa nak tengok pengakhirannya? Pengakhiran baju gaun kita ni. Kalau sahabat setia nak menunggu, saya sambunglah. Teruskan. Alhamdulillah. Okay, boleh? Okay, saya nak kena minta izin juga sahabat-sahabat semua sebab saya janji 1 jam saja kan. Jika sahabat setuju, saya teruskan. Okay. Sebab mesin jahit tepi ni saya kena slow-slow. Saya tak boleh pecut kan. Dia sensitif sikit. Kan, kena layan betul-betul dekat tepi ni. Boleh sahabat ? Okey, kalau boleh saya teruskan. Sama-sama. Terima kasih juga untuk sahabat setia menunggu kerana setia menunggu. Tak jemu-jemu. Line okey semua? Gambar? Tak putus-putus ? Alhamdulillah, hari ini banyak membantulah. Alhamdulillah, akhirnya dah siap dekat tepi. Saat kritikal. Jom kita cantum ? Okey, sebelum cantum, kita nak cantum sisi. Kita kena kemaskan bahagian bawah ni dululah. Bahagian yang kita jahit render ni kan. Kita kena tindih kasih. Nanti tak, orang kata apa, tak dua kali kerja lah kan. Okay. Macam ni Bismillahirrahmanirrahim. Pulang sahabat-sahabat nak kecil ke, jahit sipi-sipi ke, jahit besar sikit ke tindih kasih ni kan. Tak ada masalah. Kecil besar. Banyak sangat kazanah tu ni. Hmm.
Okay, bantu saya komen eh. Komen belanja saya love. Komen apa eh? Komen. Komen tak sabar nak menanti apa? Hasil dah siap. Alhamdulillah, hari ini semua jelas eh. Okay. Kalau tak tadi saya dah pun kata dah tak ada mood nak share sebab apa? Takut line tak ada kan, tak membantu. Alhamdulillah, line berpihak pada kita. Misi nak membantu sahabat-sahabat semua yang sedang menunggu kan. Okay, dah siap ni. Ni kita jap siap-siap lah, takut nanti terlupa. Ni bahagian tangan eh sahabat. Takut terlupa, tak terjahit. Allah benang pula habis. Sekejap tengok bismillahirrahmanirrahim tadi macam ada lagi. Alhamdulillah. Ada lagi. Saat-saat kritikal ni janganlah ya Allah pemudahkan urusan sahabat-sahabat semua sian. Dia orang nak tengok. Sampai habis. Wow, 6 orang eh puan. Tahniah, tahniah. Boleh, boleh, boleh. Ha. Tengok sampai habis eh puan. Terbaiklah puan. 6 orang eh. Boleh, boleh, boleh. Cucu-cucu. Ini pattern ni sebenarnya untuk kanak-kanak pun boleh. Untuk dewasa pun boleh. Kan? Sebab dia nak ala-ala muslimah sikit. Nanti sahabat-sahabat olah lah sikit kan. Gitu. Kena pandai olah sebenarnya benda-benda ni. Okay, baru kita cantum bahu eh. Bahu depan dengan bahu belakang. Leher kemudian. Teknik saya ni pelik sikit. student-student yang masuk kelas saya pun pun pelik. Cikgu, leher tak potong dulu ke? Tak, leher saya kemudian baru potong. Loh, tak lekat pula. Sekejap tengok. Loh, jangan putus-putus. Udah termasuk dalam lubang ni. Ya Allah, hai. Suspend aje. Sekejap eh. Sebaik perasan awal. Tak lekat. Rupanya tak terjahit. Benang bawah. Ni. Betul. Kat sini kan kita kena sampai kat sini kita kena serongkan sikit eh supaya nanti senang kita nak jahit, kita nak buat lipatan eh. Bila jahit kat sini keserong sikit. Kenapa serong? Bila kita nak kembangkan macam ini nanti dia senang. Dia tak tegang nanti. Betul tak saya jahit ni? Okey. Bila dah cantum dulu, dia mencabar sikit lah nak jahit leher ni sebab dia luas kan, dia panjang. Okey. Saya ingatkan sikit. Okay. Jom kita jahit leher dululah, senang. Okey, nak jahit leher, kita masukkan macam ni. Jahit leher, okey. Macam ni
tepi ni kan. Nanti kita lipat macam ni. Okey, jom kita potong yang apa getah yang 1/4 ni kan. Allahuakbar. Keliling leher dia ni 11, tapi kita kena keliling leher 11. Ini ngam-ngam eh. Dia punya kepala dia, keliling kepala dia 20. Tapi kita kena buat dalam ikut keliling kepala, tolak 3 inci ataupun 4 inci. Sebab dia getah, dia boleh memeri lagi kan. Dia boleh masuk kan. Kita ambil 20 tolak 4 apa? 16 eh. Okey, kita ambil 16 inci eh. Lepas tu kita matikan dulu. Cantumkan getah, jahit mati eh. Ya, ini 8 tahun. Setiap budak tak sama puan. Puan kena ikut ukuran budak. Tapi yang saya mula-mula pola saya buat tadi tu kan. Mula-mula saya tanda 8 inci kan. 8 inci tu untuk kelonggaran getah. Maksudnya puan boleh tambah 8 inci. Kalau puan nak besar sikit. Contohnya getah tu nak lebihkan sikit. Kedut-kedut tu nak lebihkan sikit. Kalau orang dewasa sikit lah kan. Contohnya puan tambahlah buatlah 10. Kalau budak baby-baby. Dia punya yang 8 masuk 8 tu. Buatlah 5 baby-baby kan. Gitu. Kita lipat eh. Kita jangan jahit getah tau. Jahit getah nanti kita tak boleh nak tarik. Sebab getah ni halus. Risau takut dia terjahit getah kan. Ini kena hati-hatilah. Pak-pak getah, pak yang leher melengkung lagi kan. Kan kita kena sentiasa hati-hati. Ini dia ambil masa sikit lah sebab dia keliling kan. Boleh kan ambil masa sikit kan. Dia dah lebih 5 minit. Sahabat-sahabat baik semua eh. Boleh, terima kasih. Macam ni. Biasa daripada luar. Tapi boleh jugalah kan. Yang penting jadi eh. Yang penting jadi. Jangan terjahit getah sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, langkah selamat. Kita jahit leher dulu. Ini dah macam berpintal. Sekejap eh. Sematikan dulu. Ni baru selesa kan. Tadi letak apa. Kekuk tadi. Bila getah masuk dalam ni. Selesa lah sikit. Tadi kita kat luar. Jadi terkebil-kebil. Terbelik-belik kan. Tuhai. Okay. Sahabat faham eh?
barang-barang atas meja sebab tak cukup ruang. Atas mesin, meja mesin kan. Macam terjahit je getah ni. Ya Allah, janganlah jahit getah. Ya sahabat, sebab ketika-ketika ni kan. Boleh tarik tak apa. Sebab saya rasa macam terjahit sikit kan. Sikit lagi, sikit lagi. Lambatnya. Faham eh? Terima kasih. Nak cepat macam-macam hal kan. Allah hai, menguji kesabaran. Okey sahabat-sahabat, terima kasih sahabat-sahabat kerana memahami. Ya dah nak habis ni, ya Allah. Permudahkan. Permudahkan. Oh, tak perasan tadi getah kat luar. Okey, alhamdulillah. Part-part yang kritikal ni dah settle. Jadi kita kedut macam biasalah kan. Lepas tu kita kena bahagi jugalah. Bahagian belakang dia kecil je, bahagian depan dia lebih sikit kan. Betul-betul. Terima kasih sahabat bagi saya semangat. Wah. Lagi saya apa? Lagi saya lebih bersemangat lah kan. Terima kasih sahabat-sahabat. Tambah-tambah sahabat apa? Sudi menunggu kan. Okay, jom kita matikan siap-siap eh. Dia punya getah ni. Kalau nanti tak mati dia bergulung. Kita matikan bahagian tepi, tepi leher, kiri dengan kanan. Lepas tu bahagian depan, depan dan belakang eh, bahagian tengah. Jadinya cantiklah baju kita ni sampai tak, maksudnya kekal. Kekal cantik. Belakang depan. Tak depan. Betul lah. Yang lebih tu depan. Campak ke bawah. Nanti kita kemas. Biasalah. Okay, jom kita jahit sisi pula. Lepas tu part tangan pula. Okay. Sisi. Cantum. Daripada bawah eh. Sebab nanti dia tak sama pula bahagian bawah ni. Okey, samakan. Dia tiba macam gini kan. Andai kata sahabat nak letak tali reben pinggang kan.
Sahabat kena jahit, buat tali dululah. Letak kat sini. Saya tak sempat dah nak buat tali. Memang baju ni tak ada tali pun tak apa kan. Lepas tu jangan lupa yang bahagian sini ni. Tapi dia kena benang warna putih. Saya kena buat macam gini. Kita kena jahit benang warna putih. Saya jahit purple ni nampak pula tak lawa. Okey, nanti kita kemaskan kemudian yang itu. Lambatnya. Ambil masa. Ya Allah, lambatnya. Sekejap, saya cepat-cepat sikit lah. Sebab ini basi kecil, ini basi besar. Kita kena buat macam gitu. Kita tak boleh ikut sama nanti yang bahagian belakang. Sebab basi besar belakang, depan kecil kan. Okey dah, jom kita sambung tangan pula. Biarkan dulu, saya cantum kat sini je dulu. Sebab nanti bahagian tu saya nak letak getah. Allah. Okey, saya sabar. Mana dia punya tali tip eh? Okay. Tadi, sekejap saya ukur balik eh. Sebabnya saya kena ukur keliling sebab saya nak dapatkan ni. Dah settle tangan dengan bahu ni, saya dah lega lah. Sehari tak settle, saya tak lega lagi. Okay, 14 buku jadi 71 pun. Ya, untuk kedut. Apa, kita buat dulu tanda kat mana. Kita nak buat kedut dia ni, kita kena pakai mata jahitan besar eh. Okey. Balikkanlah, senang. Tadi kita ni 7 kan? Kita kena separuh. Jahit separuh. Gitu. Jom kita tarik kedut dia. Ni kita hanya jahit satu line je eh. Biasa kena jahit dua line. Sekejap saya kira cukup tak 7. Bila kita dah tarik tu, kita kena ukur dulu lah. Cukup tak? Okey, ngam cukup. Ini simpul kan? Ini pun sama. Ya, macam tu.
Okey, yang ni kena samakan eh. Okey. Jom kita cantum tangan dululah. Sebab tak sabar nak tengok hasilnya. Sekejap eh. Mata kira kena tukar. Lepas tu nanti kita kena masuk. Tengok mana depan, mana belakang. Bahagian depan kena lebihkan eh. Pinkan dia. Jangan sampai terkelepek-terkelepek eh sahabat. Lepas tu yang kita kedutkan tu kita kena betul-betul. Jangan sampai terkelepek-kelepek. Kita kena rata-rata-ratakan dia, kemaskan dia baik. Eh, kalau tak nanti dia tak cantik. Nampak eh sahabat? Line clear eh? Okay, siap sebelah tangan. Ke nak tunggu saya habis? Nak siap sebelah tangan ke nak saya habiskan? Faster, faster, faster. Allah, Allah. Ha, bagi jawapan. Sahabat nak tengok sebelah ke nak tengok dua-dua? Ha, kalau sebelah saya dah boleh berhenti dah. Habiskan. Allah, nak kena habiskan. Habiskan eh. Ya Allah, hai. Permudahkan urusanku, ya Allah. Nak masuk pasangan ni, tak kisah ke? Semua habis, tu habiskan ke? Saya tengok ke komen. Kalau ramai yang habiskan, saya habiskan. So slow saya risau kan. Masa sahabat semua tu kan. Ha. Hati-hati insyaAllah. Okay. Sorry eh sahabat. Ya ingatkan sekejap je. Itulah kalau buat baju full ni memang ambil masa. Alhamdulillah. Thank you, thank you, thank you. Oh, madam setia menunggu, madam. Thank you, madam. Masya Allah. Line clear tak semua, sahabat? Boleh fokus, eh? Ya Allah, sampai pengaji. Ya Allah, tahta harunya. Doakan Puan, semoga dipermudahkan Puan. Allah, hai. Kiri kanan eh. Okey, kiri kiri kanan. Allah, hai. Terharu lah saya kena siapkan ni. Sahabat eh, sebab eh. Sebab pula sekejap. Sampai rasa sasul. Allah, hai. Terharu, teruja. Nak nangis ni, terharu. Ya Allah, tak sangka sahabat-sahabat semua sanggup tunggu. Ya Allah.
Tarik nafas panjang. Cikgu perlahan, bibir cikgu perlahan. Okey, saya pelan-pelan. Terharu saya. Sebab saya dah ambil masa sahabat semua. Wahai. Okey, baik, saya slowly. Sahabat tak boring ke? Ya Allah, hai. Risau takut sahabat-sahabat ini boring. Sikit lagi, lepas tu kita nak kemaskan dia punya apa? Dia punya ni, dia punya tangan dia tu, saya ada nak letak getah tangan dia, nampak cantik sikit. Dia nak maksudnya dia macam grip lah kan. Dia taklah pan, apa orang kata luas kan. Wow, terima kasih madam. Lain-lain. Okey, tak boring ya Allah. Terima kasih semua-semua. Okey. Okey, baik. Lagi saya semangat. Baik eh. Wow, Masya Allah, terima kasih Puan. Terima kasih, terharu saya. Semualah terima kasih, sahabat-sahabat setia menunggu. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Masya Allah, terharu nangis saya nanti. Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Lepas tu, walaupun cepat-cepat pun saya nak kena pastikan kaduk-kaduk saya ni mesti kena cantik kan. Gitu eh. Power lah sahabat-sahabat semua. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Okay, Alhamdulillah dah siap ni. Jom kita siapkan tangan pula eh. Telefon. Ini hasilnya sahabat. Dah nampak sikit bayangan dia kan. Dengan lehi. Sekejap dengan saya nak tukar ke jahit getah. Kalau boleh. Maksudnya tangan besar eh? Dada besar ke saiz besar? Berbidang besar. Cantik juga Puan sebab tangan ni dia berfashion kan? Tapi bajunya Puan jangan buat terlalu longgar sangat gitu. Sesuai juga. Halal-halal. Memang saya halalkan. Maksudnya sahabat-sahabat boleh panjang-panjangkan ilmu saya ni. Lepas tu saya nak jahit ni eh. Saya nak jahit getah. Bawah ada benang eh. Macam teknik yang saya hari tu. Saya ajar hari tu. Sebab nak nampak apa tangan kita ni. Macam budak-budak kan bila kita pakai ada getah kan nampak cantik kan. Nampak seni yang ada hujung bahu ni kan. Gitu naik. Ini kita sahabat-sahabat buatlah. 2-3 lain pun tak apa. Yang penting cantik lah.
Dekat dengan render jahit sekali. Render ni nak kena jahit warna putih. Ikutlah mana yang sahabat nak kan. Yang penting saya nak nampak banyak kedut ni, saya jahit banyak banyak sikit. Tiga lain. Tiga ke empat lain ke terpulang. Sebab kadang-kadang dia punya getah ni, kedut dia ada jenis-jenis dia, kedut dia kurang. Wow, alhamdulillah, sama-sama. Inilah hasilnya. Kedut-kedut. Sekejap saya settlekan kedut-kedut tu. Lagi sebelah eh. Sikit je lagi. Okey, tim dah pinkan yang mana nak join kelas PJJ tu dah ada. Sahabat-sahabat boleh ni lah, boleh tekan link tu. Siapa yang berminat untuk join kelas PJJ saya lah. Okey, sahabat-sahabat yang dah join PJJ pun boleh komen juga. Maksudnya bagi feedback eh. Sebab kelas PJJ saya ni untuk bulan 8 sahaja promosi RM45 sahaja. Nanti selepas bulan 8 harga dah naik 90, harga dah macam biasa. Biasa harga ni 90 kan. Jadinya saya harga promosi. Tapi walaupun dalam bulan 8 ni sebab saya ambil tak ramai tau, 50 orang sahaja. Kalau cukup dah 50 orang saya terus stop apa promosi yang 45 ni. Jadi sahabat-sahabat kena ni lah, yang mana nak join tu kena cepat-cepat lah. Rebut peluang keemasan gitu eh. Sebab kelas basic saya ni kalau kelas offline dulu harga dia RM300 saya ambil. Tapi saya buat online, ini first kelas saya buat online. Kali pertama saya buat kelas online, saya bagi harga promosi ni lah. RM45 sahaja terhad untuk 50 orang terawal. Okay, jom kita cantum eh. Pastikan bila kita cantum tu kita kena tengok juga bawah cantuman kita tu sama ke tak sama ke eh. Kena perhatikan jugalah, ambil kira. Allah. Alhamdulillah, Allah memudahkan juga. 4:30 dah. Masya Allah. Dah masuk asar dah. Mohon maaf eh sahabat. Sahabat-sahabat semua mohon maaf. Saya mengambil masa sahabat-sahabat 1/2 jam. Untuk siapkan baju apa? Baju gaun ni. Sahabat-sahabat halal eh? Masa? Saya, okey. Bantu eh saya, komen. Saat-saat akhir ni gambar clear tak? Jelas tak? Komen eh. Jelas ke tak jelas? Okey. Jika jelas, sahabat-sahabat komen. Jelas. Okey. Halal. Terima kasih. Alhamdulillah. Okey. Lepas tu yang hujung-hujung ni nanti sahabat-sahabat kemaskan lah. Lipat macam gini, kelim macam gini kan, berbucu, jahit eh. Jadi kena kemas-kemaskan semua. Jadi kita punya tu taklah, maksudnya sempurna gitu eh. Sekejap, saya tunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada model pula, modelnya. Nanti tunggu dia pakai, kita ambil gambar. Nanti kita ni. Kalau plain nampak cantik lah. Plain. Kan? Kalau kat sini plain, dia nampak lah rupa-rupa ni. Tak apa. Okay, sahabat-sahabat nampak tak? Bahagian tangan. Di leher.
Ni tangan. Ha, ni bahu. Okey. Okey, yang ni pinggang. Okey, pinggang ni kalau nak kecilkan pun nanti sahabat bolehlah kecilkan lagi kan. Ha, gitu. Sebab tadi saya buat jarak 2 inci kan supaya senang nak jahit, nak cantum sisi. Ni bahagian bawah. Okey. Ini ngam-ngam 2 meter kain ni. Nampak eh sahabat? Belanja saya love. Belanja saya love. Okey. Okey. Ha ni eh. Kalau ada patung ke apa, ah gitu. Kita punya tangan. Ni ya caranya. Okey sahabat. Terima kasih sahabat, belanja saya love. Sedangkan saya tak dapat baca komen. Sebab dah apa? Dah masa, dah over apa? Over masa lah. Terlebih terlebih masa dah kan. Okey sahabat, belanja saya love. Terima kasih semua sahabat. Ha ni, belanja saya love. Cepat screenshot dengan saya. Siapa saya boleh screenshot bukti kata ikut apa kelas saya. Cepat screenshot cepat. Peace. Okey dah eh. Okey bye. Ah sebelum tu mengundur. Sebab saya mengundur diri, sebelum saya mengundur diri saya memohon beribu-ribu kemaafan. Saya ambil masa sahabat-sahabat setengah jam, saya mohon maaf. Yang mana yang baik datang daripada Allah, idea yang baik semua datang daripada Allah. Idea yang tak baik tu, ada yang banyak kelemahan ke apa datang daripada diri saya eh. Saya mohon beribu-ribu kemaafan. Okey sahabat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.